pasukan turun dari rumah hakikat ni dengan hati yang terluka disebabkan COVID-19 melanda di seluruh dunia. Ketiadaan saingan akhir Piala Dunia bawah 20 jadikan tinggal 2 tugasan pasukan bawah 19 tahun pada 2021, iaitu kejuaraan AFC dan Piala AFF. Sampai musim perayaan ini juga mereka yang kurang bernasib baik tetap tidak dilupakan. Di Kota Kinabalu, Satuan Bola Sepak Sabah SAFA menyampaikan sumbangan RM300,000 kepada bekas pemain Bumi Chua bagi menampung kos rawatan akibat saraf sklerosis lateral amyotrophic (ALS) yang dihadapi. Pilih tanggal lah. Sumbangan berkenaan disampaikan Timbalan Presiden SAFA Datuk Rahman Zakaria yang mewakili Presidennya Datuk Bong Mokhtar Radin di kediaman Bobby di Taman Rimba Talisman. Disebabkan bekas pemain tengah berumur 52 tahun itu mengalami penurunan fungsi degeneratif pada sel saraf motorik yang berkembang dengan cepat disebabkan kerosakan sel saraf. Jelas terharu Bobby menzahirkan bahagian pada SAFA atas sumbangan yang diberikan serta orang ramai yang prihatin dan mendoakan kesehatannya. Saya bila rasa ini penyakit boleh melumpuhkan semangat saya. Mungkin dia dapat melumpuhkan badan saya. Saya akan keep on fighting. Jadi saya pun tak macam mana nak elaborate sangat tentang penyakit. Saya sudah diserang penyakit ini tahun 2018 hingga tahun 2018 bagi pihak Sabah FA. Berharaplah supaya saudara Bobby kuat dan semangat, insyaAllah perjuangan itu masih diteruskan lah. Dan jangan fikir yang benda-benda yang besok tamat, tidak akan diteruskan. Bobby yang pernah meraih kejuaraan Liga Perdana kini dikenal di Liga Super bersama Sabah pada 1996 berkata kos rawatan yang diperlukannya adalah sekitar RM300,000. Ketika ini Bobby berusaha mendapatkan rawatan alternatif yang menurutnya mampu melambatkan proses penyakit ini daripada melumpuhkan badannya. Bobby berasal dari Minang, menjadi pemain bola sepak profesional pada 1994 dan bermain untuk pasukan Sabah sehingga 1998 sebelum hijrah ke Sarawak. Sambutan Christmas tahun ini mungkin tidak semeriah seperti tahun-tahun sebelum ini berikutan penularan pandemik COVID-19. Namun bagi Timnas Negara Tracy Ang, biarpun perayaan kali ini diraih sederhana, namun dia tetap bersyukur dapat juga pulang ke pangkuan keluarga tercinta di Melaka. Tracy merayakan Christmas tahun ini bersama ibu dan ayah tercinta serta 3 adik-beradiknya. Rumahnya dikunjungi 3 saudara dan lebih meriah dengan kehadiran Ratu Tentera Negara, Mandala Rino serta 3 lagi atlet olahraga iaitu Connie Chu Kang Yi, Chuang Yu-Kian dan Benedict Lian. Aktiviti berfokus seperti ini yang dihadiri Tracy selepas terikat dengan latihan di Bukit Jalil sejak awal PKP yang lalu. Tahun ni saya ada jemput kawan-kawan dari KL, so mereka datang dari jauh, datang ke rumah saya untuk menyambut sembang. Tahun hadapan cabaran lebih ketat menanti atlet gimnastik negara ini. Tracy optimis menetap sasaran mahu mengiringi rakan seperjuangannya, Farah N. Abdul Hadi beraksi di pentas Olimpik Tokyo. Farah N melakar sejarah muncul gimnas pertama negara layak ke Sukan Olimpik selepas melepasi kelayakan itu di Kejuaraan Dunia 2019 di Jerman. Tracy juga penuh keyakinan dan bersemangat sambil mengharapkan sokongan dan doa rakyat Malaysia dapat membantunya lebih berjaya kelak. Kami, atlet negara, ingin mengucapkan Merry Christmas and Happy New Year! Dalam hal itu, sudah lari menyambut Christmas tanpa keluarga di sisi sepanjang bergelar atlet. Namun Ratu Tentera Negara Mandala Rino tetap rindu masrahan ibu dan suasana meriah berkumpul bersama ahli keluarga. Dia mengubat kerinduan itu meraihkan Christmas bersama keluarga Tracy Ang di Batu Berenang Melaka sambil ditemani 3 lagi rakan. Selain menyambut selera, mereka turut melakukan pelbagai aktiviti bersama keluarga Tracy. Saya rasa gembira lah walaupun tak dapat balik beraya bersama keluarga saya, tapi saya masih dapat beraya di rumah kawan-kawan dan mereka pun layan saya macam keluarga juga. So saya rasa sangat gembira lah. Dalam perjalanan ke Melaka pagi tadi, Mandala sempat membuat panggilan video bersama keluarganya di kampung. Kali terakhir pemenang pingat perak Olimpik Rio 2016 itu bertemu keluarganya di Sarawak ialah Jun lalu. Selepas bertemu